Lama tu dia ambil masa nak ke situ tu. Ha. Allah Akbar. Ya Allah Tuhan. Ya Allah Tuhan, aku betul bom. Ya Allah, bayangkan kalau kau tengok ramai tadi. Lepas dia bom jangka ni, dia tak mungkin berapa jam. Cukup masa baru dia betul. Ini dia kira dia buat cara manual. Ya Allah, ayah ketak. Astaghfirullah, peluh. Real kot. Allah Akbar. Bom betul Allah Akbar. Astaghfirullah. Maknanya, ya Allah betul. Kiranya betul. Cukup masa dia tu. Ya, dia akan betul. Lah. Cukup masa jadi. Tadi dia boleh check kan. Dia pun jarak. Ya Allah betul. Betul. Memang pun betul. Ya Allah, tak tahu nak apa. Betul. Dia sebut 1, 2, 3. Betul betul. Dia pun yang buat. Dia betul. Wire tu. Mana ya. Tahu dia mana study. Wih, macam filem tu. Ngetak tu. But dia memang dia aim tempat orang ramai tau. Bayangkan benda tu tengah orang ramai esok, tiba-tiba benda ni meletup. Dia motif dia apa? Dia nak ganggu bisnes Pavilion ni. Eh, meletup lah ni. Serius? Pecut orang kita dia ingat kau macam biasa-biasa lah. Boleh betul ikut. Sekejap sebab tadi dia dah lalu tau. Dia kalau kita lalu pun tak ada, selagi dia tak letup kan. Dia jangkaan dia tu berapa lama dia letak? 2 jam ke 3 jam ke? Jadi patut dia tunggu. Ada lagi lah ya. Tak ada.